kita kena lihat kepada visi utama kerajaan, visi utama Kementerian Pendidikan Malaysia ialah untuk menjadikan TVET sebahagian daripada pilihan arus perdana. College Community adalah sebahagian daripada institusi untuk memberikan kemahiran kepada rakyat. Dan dengan tiga inisiatif ini, kita berharap supaya College Community akan menjadi penyumbang yang signifikan terhadap pembangunan negara, terhadap pembangunan masyarakat dan juga usaha untuk mempopularkan TVET. Program ini terbuka kepada komuniti dan pelajar kawasan menengah melalui empat bentuk laluan baru. Pertamanya, apprenticeship, iaitu kaedah apprentice. Keduanya, professional certification, iaitu memberikan kelulusan professional. Ketiganya, entrepreneurship, atau meningkatkan kemahiran entrepreneur. Dan keempat, sijil college community ataupun persediaan. Saya merasmikan majlis pengumuman tiga inisiatif terbaru College Community Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita telah melihat beberapa nama-nama yang telah dikemukakan, dicadangkan dan diberikan penilaian oleh ramai pihak. Dan kali ini saya sendiri selaku Menteri Pendidikan akan terlibat untuk mendengar taklimat daripada ahli-ahli panel yang akan mengemukakan hujah-hujah mereka dan pandangan-pandangan mereka kepada setiap nama-nama yang telah dicalonkan, agar di akhirnya mereka yang benar-benar signifikan sumbangannya terhadap sastra dan juga aktiviti berkaitan dengan kesusastraan di Malaysia akan boleh mendapat gelaran sastrawan negara bagi tahun 2019 ini. Princess Leia. Hey. Give me five. My little cup of coffee. Say hi. Oh, no, your autograph. You're my autograph. Yeah. Dear Princess Leia. Who's Leia? Ah. Yeah. So happy. Come on. Okay, pictures, photo. My Lou. Yeah, say. Who's this guy? Hey, what is this? What is this? Okay, come everyone, look here. Leia, Leia, what is this? Okay, what is this? Okay, come. Fish. Fish. It was small. Big fish. No, it's swallowing my camera. Ow! It bites my hand. Does it bite yours? No. Okay. Oh, it bites my yours. Alright, come. Okay, bye. Come.
to Google. Okay. Now, Thanos. Search. So, oh. Wow. What is that? What happened to my phone? What is supposed to be? Okay. Ah, when he snapped that. Everything disappeared. Hmm, not bad. Pihak Kementerian Pendidikan Malaysia menerusi universiti-universiti awam menyediakan beasiswa khas untuk wartawan yang berkeinginan untuk melanjutkan pelajaran mereka. Untuk para wartawan muda yang ingin lanjutkan pelajaran di universiti awam, kita akan menawarkan beasiswa untuk anda sekalian. InsyaAllah. Dan harapan saya, hasrat saya, apabila anda telah terpilih untuk menerima beasiswa tersebut, pergi sejauh mungkin. Sky is the limit. Malaysia terlalu kecil untuk anda sekalian. Harumkanlah nama negara. Kita ingin berbangga apabila kita melihat anda muncul di kaca-kaca TV dunia, di peringkat antarabangsa. Kita akan berkata itu adalah rakyat Malaysia dan kita berbangga dengan anda.